accomplish. Best minute of any. Budak ni power pula tiba-tiba tadi duduk. Ni siapa lah pun. Mission like bodoh. Kepala dapat ni apa bodoh. Kenapa gelap lah. Tapi blue habis ke apa? 22 bullet aku bodoh. Kenapa aku reload tadi? Ha. Mid bongok. Dia gigi oleh. The fuck is that? Dua-dua sekali jalan saya tak mati aku. Ni cool.
boy ni. Good. Umur jadah dia, belum kena lagi. Tak defuse orang ni. Pergi bodoh. SS5. Mission accomplished. Oh, dia member lah. Ingat tu sini pula. Okay. Bing kau sabuk kepala bro. Boom, boom, boom. Mana?
mati. Tak mati. Aku mati. Satu hit dia bodoh. Accomplished. Right. Fire in the hole. Eh, aku tak dengar GM.